النبي الكريم آه الكرام فاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبسجدري ويسير الأمري وحلو أخرى من لسان يقه قولي Alhamdulillah Pertamanya dan selama-lamanya Marilah kita merafakkan kesyukuran kita Kerana Allah SWT Dengan limpah dan kuning dapat kita Bersama-sama hadir Pada malam ini Untuk kita meneruskan lagi Pengajian kitab kita Kitab Tambihul Ghafilin Mudah-mudahan Kita semua dirahmati oleh Allah SWT Dapat kita mengaji, dapat kita belajar beberapa hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bagi kita mengetahui apakah yang patut kita buat di atas muka bumi Allah SWT insyaAllah sebelum kita balik bertemu dengan Allah SWT hari ini kita akan masuk dalam bab tawakal kepada Allah iaitu berserah diri kepada Allah SWT serah diri kita kepada Allah SWT sebab kita ni cuma usaha je yang tentukan Allah SWT Allah SWT Abu Lais As-Samarqandi meriwayatkan dengan sanadnya daripada Salim bin Abi Jaddi radhiyallahu anhu berkata Nabi Isa bin Maryam alaihissalam berkata Da'tahmadu ta'ama lilghada fa inna ghada ya'ti ma'hu rizqu Kamu jangan menyimpan makanan untuk esok hari dan esok hari akan datang dengan rezekinya dan perhatikanlah semut siapakah yang memberi rezeki jika kamu berkata semut siapakah yang memberi rezeki jika kamu kata semut itu perutnya kecil maka perhatikan burung jika kamu berkata burung itu bersayap maka perhatikanlah binatang-binatang alangkah besar badannya dan gemuk Kata Nabi Isa AS Jangan kamu menyimpan Ataupun jangan kamu risau Makanan untuk esok Sebab esok datang dengan rezeki dia Esok akan ada rezeki lain Dan perhatikanlah semua Perhatikanlah semua Siapakah yang memberi rezeki Kepada Kepada semua jalan dia usaha dia sampai jumpa untuk di dimakan kata Nabi Isa jika kamu kata semut tu kecil perutnya kecil maka perhatikan burung perhatikan burung keluar pagi kan? cari makanan dia terbang dia bukan ada lobok bukan ada tahu jalan dan sebagainya dia terbang kemudian cari ulat bagi makanan pada bawa pula tu balik pada anak dia suap pula tu pada anak dia dan jika kamu kata burung itu ada sayap dia dapat rezeki sebab ada sayap maka perhatikan binatang-binatang alangkah besar badan dia dan gemuknya dan perhatikan pula gajah cusu badan dia macam mana pula dapat rezeki sampai tak pernah kita jumpa gajah kurus ada? Ha. Ha. tak ada tak ada ha. tapi tetap Allah beri bagi rezeki itu juga ha. dengan zirapa begitu juga dengan macam-macam Kebau, ada rezeki dia ha. tu namanya apa namanya serah diri kepada Allah SWT Abu Lais meriwayatkan dengan sanaknya daripada Abu Madlas berkata Umar radhiyallahu anhu berkata Saya tidak ambil kira bagaimana keadaanku di waktu pagi adakah ianya menggembirakan atau menyusahkan sebab saya sendiri tidak mengetahui manakah yang lebih baik bagiku adakah senang atau susah manis ataupun pahit Kata saya aku tak kisah apa yang akan berlaku pada besok pagi. Adakah dia menggembirakan ataupun menyusahkan? Sebab sebab apa tak kisah? Sebab aku pun tak tahu adakah mana satu yang baik, adakah senang itu baik atau menyusahkan itu baik. Manis ataupun pahit. Ada kadang-kadang waktu kita senang, kita kita bahagia Tapi ada kadang-kadang yang Kita senang tapi tak bahagia Itu juga dengan sebaliknya nah, Ini yang disebutkan dengan Yang disebutkan dengan tadi Kita tak tahu Kadang-kadang kita susah ni Mendekatkan diri kita pada Allah SWT Waktu sakit ni Allah beri ujian pada kita Rupanya kita makin dekat dengan Allah Dulu tak pernah semayang Sekarang ni dah sakit, rajin semayang Dulu tak pernah kita katakan Kita katakan baca Quran Oleh kerana dah duduk kat rumah ni Wajin baca Quran Rupanya keburukan Ataupun susah itu Menyenangkan kita Susah itu satu baikan kepada kita daripada segi Ya, daripada segi lain dari kemarin sebut tentang, tentang kebaikan. Abu Lais meriwayatkan dengan sanadnya daripada Amr Talib bin Hattab radhiyallahu anhu berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Tiada sesuatu yang diperintah oleh Allah kepada kamu melainkan sudah saya perintahkan kepada kamu. Dan sesuati, tiada sesuatu yang dilarang oleh Allah Melainkan sudah saya larang kepada kamu Ingatlah bahawa Ruh Kudus Iaitu Malaikat Jibril AS Telah membisikkan dalam perasaan hatiku Bahawasanya tidak akan mati jiwa Sehingga menghabiskan Semua yang menjadi bahagian rezeki dia Maka siapa yang berasa terlambat sesuatu padanya hendaklah menuntut dengan cara yang baik. Sebab kamu tidak akan dapat mencapai apa yang ada pada Allah dengan sesuatu yang lebih baik daripada perbuatan taat kepada Allah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam tiada sesuatu yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala melainkan sudah saya sampaikan kepada kamu dan tidak ada perkara yang Allah larang melainkan telah aku sampaikan juga kepada kamu Malaikat Jibril pernah ingat atau pernah bisikkan kepada aku dalam perasaan hatiku bahawa sesungguhnya tidak akan mati jiwa seseorang selagi mana ada rezeki pada dia sehingga kan dia menghabiskan semua yang menjadi bahagian rezeki dia kalau panjang umur kita ada rezeki kita terus tapi kalau dah umur kita rezeki kita umur takat 40 50 tulah rezeki kita kadang-kadang tengok atuk-atuk gitu -atuk umur 90 kan nak jalan pun tak larat tapi rezeki dia dah tak pakai cincin mata Boleh jalan walaupun pakai tongkat kan? Boleh baca Quran lagi Boleh zikir lagi Itu rezeki dia ya? ya Allah, Allah Takkan dia mati Selagi ma belum habis rezeki Yang Allah sediakan untuk Untuk dia ha, Maka siapa yang berasa terlambat sesuatu padanya tidaklah menuntut dengan cara yang baik kalau kita rasa belum dapat lagi belum dapat lagi ni belum dapat lagi rezeki tu kan belum sampai rezeki eh? belum dapat anak belum dapat kerja mungkin belum dapat rumah mungkin maka hendaklah minta dengan baik-baik minta pada Allah dengan cara yang baik yang baik sebab kamu tidak akan dapat mencapai apa yang ada pada Allah dengan sesuatu yang lebih baik daripada perbuatan taat kepada Allah nak dapat yang apa yang kita nak pada Allah tu macam mana iaitu kita kena berlaku taat buat perkara yang taat kepada taat kepada perintah perintah Allah Allah suruh semayang semayang Allah suruh baca Quran, baca Quran. Allah suruh zikir, zikir. Allah suruh buat baik dengan mak ayah, buat baik dengan mak ayah. Kemudian kita doa. Dah habis dah benda yang kita buat, maka kita kita doa ya Allah. Aku bukan mahu aku nak minta ya Allah, tapi ya Allah kalau ada rezeki daripada aku ya Allah, kalau dapat macam ni nak nak macam ni ya Allah. Minta dengan dengan Allah SWT dengan dengan baik-baik kata Nabi sebab kamu tidak akan dapat mencapai apa yang ada di sisi Allah melainkan dengan ibadat kepada kepada dia taat kepada Allah SWT kita kadang-kadang kita usaha kerja kita usaha apa lagi meniaga kita usaha lagi belajar kan kita dah usaha doa dan tawakal kepada Allah SWT cara nak dapat macam mana taat pada Allah ikut perintah Allah SWT pasti Allah akan sayang kita bila Allah sayangkan kita minta macam mana pun Allah tetap akan bagi insya Allah tawakal serah diri pada Allah SWT Ibn Abbas radhiyallahu anhu berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Man an yakuna aqwan nas fatawakkal 'ala Allah Wa man sara an yakuna akraman nas falyattaqillah. Wa man sara an yakuna an-nas falyakun bima fi yadihi la aw saqa bima Siapa yang ingin menjadi sekuat-kuat manusia maka tawakal berserah diri pada Allah. Berserah diri kepada Allah. Siapa yang nak jadi sekuat-kuat manusia kita dengan orang kita boleh berdepan kita dengan semua sekali binatang makhluk semua kita boleh berdepan sekuat-kuat manusia begitu juga dengan kalau kita tengah susah kita tengah senang nak jadi orang yang kuat maka tawakal serah diri pada Allah sebab yang ada depan kita ni semua makhluk Allah Allah yang jaga dia Allah yang jaga dia Allah yang jaga, dia. Allah yang jaga hati dia Walaupun dia gedebe macam mana pun Dia tetap Milik Allah Dia tetap Hamba Allah ha, ni. Nanti dia sebutkan Bagaimana kan yang dia sebutkan dengan ha, Yang dia sebutkan dengan Yang tadi bekalan tadi kan Yang kedua Dan siapa yang ingin menjadi Semulia-mulia manusia Tadi sekuat-kuat manusia Yang kedua Siapa yang nak jadi semulia-mulia manusia Maka hendaklah bertakwa kepada Allah Siapa nak jadi semulia-mulia manusia Hendaklah kita jadi orang yang bertakwa Orang yang takut Orang yang patuh Orang yang tunduk pada Allah SWT Dalam kita Kita katakan semua patuh Takut kita Dalam bercakap Dalam berfikir Dalam bertindak Dalam hati Semua takwa kepada Allah sebab kita nampak Allah Allah nampak kita dan kita kena nampak Allah Kalau kita tak nampak Allah Pastilah yakin dalam hadis pun Nabi sebut apa Sesungguhnya Allah nampak Nampak kita Dalam kehidupan kita Kita seorang ke, kita ramai ke Kita tengah kerja ke Pasti kita kena ada ketakwaan kita pada Allah SWT kalau jadi macam ni maka kita jadi semulia-mulia manusia orang yang yang mulia sebab dalam percakapan kita ingat Allah dalam pemikiran kita ingat Allah dalam tindakan kita ingat Allah bila ingat Allah ada batas-batas dia dosa pahala ada batas-batas dia syurga neraka ada batas-batas dia yang berkaitan dengan Allah SWT Maka kita nak buat salah dengan Allah pun tak boleh Nak buat silap sebab kita sentiasa bertakwa kepada kepada Allah SWT Dan siapa yang ingin Yang ketiga siapa yang ingin menjadi sekaya-kaya manusia Maka hendaklah lebih percaya daripada jaminan Allah lebih daripada percayanya terhadap apa yang ada di tangan dia Allah siapa yang nak jadi sekaya-kaya manusia kita kena yakin dengan apa yang Allah jamin kepada kita dengan apa daripada apa yang ada di tangan kita kita ingat dengan apa yang kita ada ni dah cukup dah rupanya bila Allah kata bayar zakat sedekah, infak itu lebih banyak, lebih besar dari pahalilat dia maka yakinlah dengan janji Allah dengan apa yang Allah jamin kepada kita daripada apa yang ada pada tangan tangan kita bukan susah, bukan senang nak dapat tahap tu tapi kalau dapat tahap tu maka itulah kita sekaya-kaya manusia ini Lepas tu tuan-tuan Alhamdulillah Allah SWT Berserah diri, tawakal Kemudian tadi bertakwa Dan yang ketiga Percaya dengan jaminan Allah Kita tak boleh buat apa Manusia tak boleh buat apa, serah lah Kita boleh usaha je Kita boleh doa je Itu tugas manusia Usaha, doa Tawakal tu kerja Allah Tugas kita yang ketiga tawakal, serah diri pada Allah dah. Tu serah diri pada Allah, Allah yang tentukan. Kebaikan ke, keburukan ke untuk untuk kita. Takut-takut nanti bila kita Allah bagi sesuatu, kita tak mampu nak buat. Sebab tu Allah tak bagi. Contoh Allah bagi kita katakan kaya, Takut-takut lepas kaya Kita yang makin jauh pada Allah Allah tahu Maka tu Allah tak bagi Allah Allah tak bagi Sebab Tu tu rahsia Allah Kita yang dapat macam itu Dah usaha dah Dah, ni? dah. Ini apa yang ada Redo je lah apa yang ada ni kita dah usah dah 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 doa dah dah yang lain tu serah pada Allah dapat cukur tak dapat teruskan Ha, Nabi Daud AS berkata kepada Nabi Sulaiman Wahai anakku Sungguh telah dapat dijadikan tanda adanya takwa kepada seseorang itu dengan tiga macam Sesungguhnya dapat ditahu Dapat diketahui Bahawa seseorang itu mempunyai takwa Dengan tiga macam yang pertama, baiknya tawakal dalam apa yang belum capai. Baiknya tawakal dia kepada Allah dalam benda yang belum capai, apa yang belum belum capai. Belum capai lagi tapi dia tawakal pada Allah SWT Dia usaha dah dan yakin Allah Allah akan bantu dia kalau benda yang baik, yang baik. Allah insya-Allah bantu dia tu. Dia usaha je Dia kerja je Dia minta je Dia doa je Yang lain tu diserah diri pada Allah SWT Iaitu benda yang belum capai Yang kedua redha menerima apa yang terjadi Atau tercapai Bila dah dapat tak Redha Sama ada apa yang kita minta dengan Allah tu dapat Ataupun tidak jawapan dah dapat dah. maka kita redha, nak marah apa lagi nak mengungut apa lagi dah itu keputusan dia, dah itu kehendak Allah SWT maka kita, kita, kita redha yang ketiga, sabar menghadapi apa yang terlepas daripada tangan dia dah redha, sabar pula atas apa yang terlepas daripada tangan, tangannya macam kita kan Budak SPM kan Usah dah ha. ha. Dah usah dah Tiba-tiba waktu hari tu Demam pula ha. Dah usah dah dapat lah Cubaan dapat 8A eh. Tiba-tiba hari yang pertama Hari, kerja, hari Kejadian nak periksa tu ha. Kata demam pula Tak dapat Tak fokus ha. ha. Tak wakal lah pada Allah SWT. Yang kedua redha Yang ketiga sabar Tahun depan ambil lagi Biasa ha. nak macam mana Keputusan dah keluar Takkan nak marah-marah nak bentak-bentak Tak nak begitu kan Abu Mukti Al-Bahri berkata Daripada Hatim Al-Asyam saya mendengar khabar bahawa jalan di hutan, kamu ini berjalan ke hutan tanpa bekal. Saya dengar kamu ni berjalan pergi ke hutan tanpa bekal, betul ke? Kan? Ha? Wah, pelik ni. Ha? Hanya semata-mata tawakal. Tawakal dia pergi ke hutan, pergi ke laut, jalan tak bawa bekal, tawakal betul. Jawab Hatim, saya berjalan jauh itu selalu berbekal. Tak dia kata saya ni selalu berjalan ni selalu selalu berbekal. Bawa bekal. Apa dia? Ditanya apa bekal kamu? Jawab Hatim, bekalmu empat macam. Bekal aku ni ada empat macam. Yang pertama, saya berasa dunia seisinya si milik Allah. Bekalan yang pertama saya kena yakin Benda yang dalam dunia ni Dekat hutan ke, dekat laut ke Ni semua milik Allah Kalau nak jadi, jadi Kalau tak jadi, tak jadi Kalau mati, mati Kalau tak mati, tak mati Tu semua milik Allah Ketentuan A, Allah Yang kedua sedang semua makhluk hamba Allah Semua makhluk ni adalah Hamba Allah pokok yang ada di depan saya ni semua hamba Allah. Binatang-binatang yang ada di depan mata saya ni semua Allah. Ha ni bekal yang kedua yang saya kena kuat. Dan yang ketiga saya berasa bahawa semua usaha, sebab dan rezeki itu di tangan Allah. Usaha saya, sebab tu semua di tangan Allah s.w.t kadang-kadang kita jalan jumpa pokok, jumpa buah dan sebagainya kita makan. Kadang-kadang jalan lagi ada, aku jalan tengah-tengah tengok ada sungai, aku minum. Kan? Itu bekal yang kedua. Tu rezeki tu di tangan Allah. Yang ketiga rezeki di tangan Allah SWT Dan yang keempat, saya yakin bahawa ketentuan Allah berlaku terhadap semua makhluk. Ketentuan Allah berlaku pada semua makhluk. Saya ni pun ada ketentuan Allah. Binatang-binatang tu pun ada ketentuan Allah. Ada rezeki dia. Kalau Allah kata tak, maka tak. Bila Allah kata ya, ya. Maka mungkinlah yang ataupun nyawa saya habis sampai sini je. Ini bekal yang ada pada pada hati. Kata Abu Mu'ti berkata, sebaik-baik bekal. Bekalmu itu. Dengan itu kamu telah menempuh perjalanan ke akhirat Apatah lagi perjalanan ke, ke dunia Dalam dunia pun dah Dalam ke akhirat menempuh jalan macam ni pun dah bagus dah Dah? Dah bagus dah Itu tuan-tuan Alhamdulillah Allah SWT Ta Tadi ingat yang pertama Seisi dunia ni milik Allah kita kena kadang kita kita jalan kita ni sisi ni semua milik Allah. Yang kedua, sedangkan semua makhluk ni hamba Allah. Semua makhluk yang ada depan kita ni semua makhluk Allah. Yang ketiga saya berasa bahawa semua usaha, sebab dan rezeki itu di tangan Allah. Usah sebab dan rezeki itu di tangan Allah SWT Lepas tu tuan-tuan Allah SWT Tak akan rasa risau kita Kalau kita ni semua sangkut pada Allah Risau kita kalau kita ni tak ada Kita katakan tak ada usaha Tak ada doa Tiba-tiba tawakal ha, tu risau Tapi bila dah kita dah usaha Dah doa dan tawakal InsyaAllah Allah akan bantu dan yakinlah bahawa setungguhnya apa yang kita lalui ini adalah ketentuan Subhanahu Allah SWT. Ada benda-benda yang kadang-kadang kita terpaksa lalui tanpa kita fikir. Tanpa kita rancang. Tak mimpi pun. Tiba-tiba lah lalui dia. Kita lalui benda ni. Kita tak mimpi tiba-tiba dapat nak dapatkan apa kita katakan sakit batu karang ke tak pernah mimpi tiba-tiba nak kencing tak boleh tapi dengan izin Allah SWT kita dapat lalui benda tu dengan dengan mudah kan? tak ada rezeki pun jadi ada ada rezeki tengok-tengok saya ni tak ada insurans ni awakal kepada Allah je ni Tuba, tengok kawan-kawan bagi dan sebagainya kan? Seorang datang kepada Syakik Az-Zahid minta nasihat. Maka berkata Syakik, jagalah dan ingatlah tiga macam. Ha. Taatlah kepada Allah, maka Allah akan teguhkan kamu. Taatlah kamu kepada Allah, maka Allah akan teguhkan keimanan kita. Ha. Teguhkan Islam kita. Ha. Teguhkan keyakinan kita pada Allah SWT. Taat dia. Yang kedua perangilah musuh Allah maka Allah akan membantu kamu. Perangilah musuh Allah. Musuh ni dia bukan dengan kita dia bermusuh dengan Allah. Dia bukan tak suka kita tapi dia tak suka apa yang kita anuti. Dia tak suka dengan apa yang kita bawa dalam Islam. Ini musuh Allah bukan musuh kita. Kalau musuh kita depan mungkin menyaga dan sebagainya. Dia sebutkan sini musuh, musuh Allah. Dia menentang Allah. Dia menentang Rasulullah dengan apa yang Rasulullah bawa. Ha ni musuh oh Allah. Maka Allah akan membantu kamu. Dan yang ketiga, percayalah kepada Allah, janji Allah, maka dialah yang akan mendatangkan kepada kamu. Percayalah dengan janji Allah SWT, maka Allah yang akan mendatangkannya kepada kamu. Bila kita yakin pada Allah buat sesuatu, yakin pada Allah, maka Allah akan datang kepada kepada kita, apa yang kita yakin tadi. Kalau kita yakin dengan, kita katakan, pahala kita, dengan pertolongan Allah SWT, yang Allah berikan kepada kita, satu peratus, syak tanpa ada syak zan dan wahab pasti Allah akan bantu bantu kita bantu pertolongan yang Allah berikan kepada kita macam yang disebutkan dulu kan masa perang ramai ataupun hingga kan nabi angkat tangan tinggi-tinggi ya Allah kalau tak bantu ni inilah sahabat-sahabat yang tak akhir yang akan inilah orang yang akan terakhir akan menyembah kamu di atas muka bumi ni sama macam tu sekali Nabi Nabi berdoa tapi dengan tu Allah turunkan malaikat turunkan malaikat untuk bantu agama Allah SWT ini untuk bangma untuk bantu rasul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu berkata andaikan ahli ilmu menjaga kehormatan ilmunya dan mereka hanya memberikan kepada yang hak pasti mereka mulia terhadap pasti mereka mulia terhadap manusia di masa ini tetapi sayang mereka berikan kepada ahli dunia untuk mendapatkan dunia maka lah mereka Kata Ibn Masmud... Kalaulah orang yang alim ni... Dia menjaga kehormatan ilmu... Maka dia akan bagi ilmu ini... Kepada orang yang berhak je... Dia bagi ilmu ni pada orang yang mampu je... Orang yang berhak je dapat ilmu ni yang dapat... Yang akan dapat ilmu dia... Ilmu agama... Mesti... Dan bila dia bagi pada ilmu ni pada orang yang berhak je orang yang mampu nak bawa atau laksanakan ilmu agama ni pasti mereka akan disanjung ataupun mereka ni mulia di zaman itu tetapi apabila ni mereka mengajar kepada orang yang mengejar dunia kepada ahli dunia untuk mendapatkan dunia maka hinalah mereka saya telah mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang membulatkan semua perhatian pemikirannya ke suatu iaitu yakin akhirat semata-mata, urusan akhirat semata-mata, maka Allah mencukupi baginya semua kepentingan dunia dia. Dan siapa yang sibuk dengan urusan dunia Maka Allah tidak hirau Akan dibinasakan Dan disiksa di lembah mana Dalam api-api neraka Allah Bagi Nabi SAW Siapa yang membulatkan Tekad dia Perhatian dia Pemikiran dia Kepada satu perkara Iaitu Yakin urusan akhirat semata-mata Mengaji sebab nak akhirat Bekerja sebab nak akhirat Berniaga sebab nak akhirat Macam baru tu kan Dia kata kan Kita ni semua orang boleh kaya Jangan kita nampak oh, Kita ni Habislah kena beramal sama sekali Kena buang ni dunia ni kan. Salah tu Kena buang dunia dia kata Kita buang kereta Tak Patutnya kita berusaha untuk kaya Kalau Allah bagi kita kaya Kita belikan kereta tu untuk akhirat Contoh apa dia kata Beli kereta Kereta jenazah untuk masjid ni Boleh kereta Kereta, kereta van yang baik untuk madrasah ni Van yang baik untuk Kita katakan Haa pusat dialisis ni ben, yang baik untuk kenderaan yang baik untuk rumah untuk tua maknanya apa kita mampu nak beli kita mampu nak nak bagi atas nama nama kita itu semua jariah yang diberikan peluang oleh Allah SWT sebab apa? sebab meninggal ataupun sebab mengingatkan kepada akhirat Maka Allah tidak hirau akan dibinasakan Dan barang siapa yang sibuk dengan urusan dunia Maka Allah tidak hirau akan dibinasakan Atau diseksa di lembah mana Dalam api, api neraka Kalau dia buat ni kerana dunia Semata-mata Allah tak airan Nak campak dia kat mana pun Sebab dia buat bukan kerana Akhirat dia buat kerana dunia Ali bin Abi Talib Radiyallahu Anhu berkata Seni yang dapat menegakkan Islam itu ada empat Seni Kekuatan Yang dapat menegakkan Islam itu ada empat Yang pertama yakin Yakin dengan Islam Yakin dengan Allah Yakin dengan apa yang ada pada kita Yakin yang ada pada pada Islam hmm. ha, ni. Nanti dia bagikan Yang kedua adil hmm. Yang kedua adil Kita buat pun untuk menegak menegakkan Islam ini yang kedua adil gitu. Urusan kita apa yang kita buat ni semua perlu perlu adil. Yang ketiga sabar. Dan yang keempat jihad. Para ulama mentafsirkan yang empat ini yang pertama yakin ada dua macam. Apa maksud yakin? Yang pertama beramal dengan ikhlas kerana Allah dan tidak mengharapkan suatu kepentingan dunia atau pujian makhluk yang pertama maksud yakin beramal ikhlas demi Allah kerana Allah dan tidak mengharapkan sesuatu kepentingan dunia dan juga pujian makhluk tak ada apa ni yakin-yakin tunggu ikhlas kerana Allah yang kedua berasa tenang terhadap apa yang telah dijanjikan Allah iaitu mengenai soal rezeki yakin tadi tentang bila kita buat sesuatu Allah akan jamin kita bab rezeki sebab kita dah tahu dah dalam perut mak kita dalam perut mak kita masuk je umur 4 bulan dalam perut mak kita Allah dah tentukan rezeki kita panjang umur kita dan sebagainya Susah macam mana pun kita Kita kena beriman Kita kena yakin bahawa bab soal rezeki ni Allah dah tentukan Tapi yang penting bagi kita uh, Usaha doa dan tawakal tadi yang kedua sendi dalam agama ini iaitu keadilan atau adil juga ada dua macam jika berasa mempunyai kewajipan maka segera dilaksanakan sebelum dituntut. Sebelum dituntut dan jika berasa mempunyai hak maka menuntut dengan lunak dan baik. Yang pertama kalau kita ada hak orang pada kita maka kita nak kena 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 laksanakan. Dan kalaulah ada orang memegang hak kita maka tidaklah kita minta dengan lunak dan juga baik. Yang ketiga sabar. Juga ada dua macam. Sabar menunaikan kewajipan dan sabar menahan diri daripada larangan Allah Subhanahu wa taala. Dalam Islam ni sendi yang ketiga iaitu sabar dalam buat ibadat pun nak kena sabar dalam menahan diri daripada maksiat pun nak kena nak kena sabar kita nak semayang, kena sabar ada tomak ninah dia, ada kita katakan rukun kauli dia rukun fa'li dia, ada zikir dia begitu juga dengan puasa ada rukun dia ada perkara yang batalkan puasa itu juga pergi haji, umrah itu juga dengan amal makruf nahi mungkar ajak orang buat baik cegah orang buat jahat memang nak kena sabar nak kena nak kena sabar lebih-lebih lagi nak ubah nak ubah manusia macam tadi amal makruf nak ubah manusia daripada jahat kepada baik jahil kepada ilmu tak tahu kepada tak tahu ha kena kena sabar dan menahan dan sabar menahan diri daripada larangan larangan Allah Subhanahu Taala. Bila Allah kata jangan buat, jangan buat. Bila Allah kata jangan minum arak, jangan minum arak. Allah kata jangan fitnah, jangan fitnah. Allah kata jangan kita katakan riba, jangan buka aib orang, jangan buka aib orang. Ha tu. Yang keempat jihad. Jika ada juga ada dua macam. Jangan lupakan, melupakan musuh kamu iaitu syaitan. Sebab bila kamu lupa atau lengah, maka dia akan cepat ingat kepada kamu. Bagaikan, sebab bila kamu lupa, maka dia tidak lengah terhadap kamu. Bagaikan serigala di tengah-tengah kambing. Maka kambing yang lengah diterkam dia. Ini nama jihad. Sentiasa kena ingat bahawa musuh kita adalah syaitan. Dia tetap akan cuba untuk jauhkan kita ni daripada agama Allah SWT. Yang kedua, kebanyakan ujian anak Adam ialah mengenai harta. Maka relakanlah diri kamu dengan bahagian yang sederhana. Supaya kamu tidak tertipu dengan harta supaya kita tidak tertipu dengan dengan harta sebab kadang-kadang kita ni rajin yang disebutkan dengan suka memang suka dapat harta takut-takut bila kita dapat harta kita lupa kita sombong kita riak kita ujuk kita takbur kan? tak nak macam tu sebab tu kalau kita dapat masih dekat lagi dengan Allah SWT kalau Allah bagi kita kaya Kita makin dekat, makin tunduk Kita pada ada Allah SWT Lepas tu kita kena ngaji lagi, belajar lagi Datang lagi, jumpa, minta nasihat lagi Supaya kita tak lari Daripada kita dulu miskin Kita tak sama juga Bila kita dah kaya, kita tetap ingat ah Allah SWT Lepas tu tuan-tuan, Alhamdulillah Allah SWT ni yang disebutkan dengan Tawakkal kepada Allah SWT banyak yang disebutkan dengan tadi tentang yakin tentang adil tentang sabar dan jihad waktu tuan-tuan rahmatullah Allah SWT ambil peluang untuk kita betul-betulkan niat kita segala-galanya untuk untuk akhirat mudah-mudahan Allah bantu kita di dunia Allah bantu lebih-lebih lagi ke akhirat besok Allah Allah bantu Mari kita sama-sama beristighfar Mudah-mudahan Allah SWT lah mengampun kita Astaghfirullahaladzim Al-Lazi la ilaha illa Wal-hayyul qayyum Wa atubu ilayhi أستغفر الله العظيم الذي لا Sesungguhnya engkau lah pengampun dosa-dosa besar dosa, dosa. Allahumma arhamna bil Qur'an Waj'alhu ja lana imanan wa nuran wa hudan wa rahmah Allahumma zakirna minhu man. منه مجحي الله وزخلات له واتهوه عن الليل وأطاف النهار واجعله لنا حجة يا رب Yang baik itu daripada Allah Yang kurang kelemahan saya sendiri Ampun dan maaf, kurang salah dan silap Mudah-mudahan kita semua dirahmati oleh Allah SWT Marilah kita sama-sama tutup mantas Fikrah wa sattras Subhanahu wa sattras wa Bismillahirrahmanirrahim Wal as Innal insana fi khus Innal ladhina amanu wa aminu Wa tawasaw bilhaq Wa tawasaw السلام عليكم ورحمه الله وبركاته <applause>